dan Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Yutopia. Untuk kali ini, saya akan review sebuah peranti yang bernama Yutopia. Mesti korang tak pernah dengar kan Yutopia. Yutopia adalah sebuah peranti dari Micromax yang berasal daripada India. Menariknya phone ni dia katakan flagship killer around 2015 macam tu. Tapi aku tak sure lah kalau hampa sendiri pernah dengar ataupun tak pernah langsung. Aku sure memang mestilah korang takkan tahulah phone ni. Apa yang menarik dengan phone ni adalah 4GB RAM dan 32GB storan dalaman. Kalau korang nak beli di Shopee, dia berharga RM199. Okey, jom kita belik-belik dulu telefon ini dulu. Phone ni ringan je dan kecil. Skrin pula dia 5.2 inci macam tu lah. Siapa yang nak cari phone kecil ni, maybe inilah phone dia. Tapi mungkin korang nak buat untuk second phone. So bila pegang ni dia rasa adalah rasa premium dia sikit. Ok, kalau kita tengok di bahagian depan, dia ada mikrofon. Bukan speaker tau, mikrofon. Kemudian kamera dia buat style jenis bulat. Fingerprint, logo U dan ada tulis kecil design by you. Bawah yang besar ni sikit ni lah yang dinamakan speaker. Dan di bawah tu adalah barulah speaker lagi. Kalau hampa tengok dekat bawah dia, charger dia pakai micro USB. Pada awal-awalnya aku ingat dia pakai type C tau. Rupa-rupanya dia pakai micro dah. Kalau kita tengok dekat atas pula, dia letak 3.5mm headphone jack dekat tengah-tengah. Belah kiri tempat SIM. Belah kanan volume up, power button dan volume down. Yang menarik lagi dekat skrin LED dia ni, kalau tengok kat bawah ni, dia ada letak LED notification. Jadi anda boleh tengok spesifikasi di skrin anda. Ok, terutama sekali saya cakap awal phone ni dia dari 2015. So secara amnya outdate lah phone ni. Kan? Tapi persoalannya, adakah masih berbaloi lagi kalau kita nak pakai phone ni pada tahun 2020 ni? Sebelum tu nak beritahu harga dekat Shopee. Harga hampa boleh dapat dalam RM199. So memang hampa akan dapat satu set kotak sekali. Macam anda tengok kat video ni lah. Baiklah, pasal phone ni, display aku boleh cakap memang boleh kata not bad, cantik. Dan dia sangat tajam, sharp lah, macam tu lah. So memang tak ada isu lah. Kalau nak tonton gambar ke, video ke, movie ke, memang tak ada masalah. Dia punya skrin dia pun cantik dan jelas. Satu lagi, speaker dia. Yang ni kurang best lah. Sebab speaker dia ni tak kuat sangat dan tak lantang. So memang tak syok lah kan. Hamba punya syawat nak dengar lagu tu pun tak syok, tak sempoi. Jadi alternatifnya, hamba nak dengar lagu ke apa semua, hamba kena cucuk headphone hamba sendirilah. Okey, kalau penggunaan multitasking okey tak? Okey, phone ni dia agak lembab sikit lah. Ada kala apps korang akan jadi crash. So buka tutup app memang lambat lah. Dan ada kala lag teruk sampai korang punya phone memanas. Jadi tak boleh expect lah, sebab phone ni dia punya keluaran dia pun dah lama dah, 2015 kot. So dia dijual balik dengan harga yang rendah, RM199. So memang tak boleh expect tinggi lah. Ok, untuk Sekuriti ya ada fingerprint. Tapi kelajuan fingerprint ni biasa je lah. Tak laju, tak lambat. Biasa je. Bagi aku biasa je. Buka tutup pun biasa saja. Ok, saya nak contoh pasal kamera. Kamera dia 21 megapiksel di hadapan.
Dan belakang pula 8 megapiksel. Jadi overall memang not bad lah. Serius aku cakap not bad. Kamera dia macam boleh kata macam phone aku Xperia Z3 tu. Satu lagi dia ada berapa mode, macam korang slide je, dia ada macam auto mode, steady photo, night mode, action mode, opti zoom, chroma flash dan HDR mode. Dan menarik lagi, video boleh rekod 4K. Tapi lupa nak beritahu, yang kamera dia ni tak ada penstabilan image. So bila hampa rekod je video, memang video korang akan bergegar-gegar. Tengok dah tertukar logat. Saya ambil beberapa video dan ada kalau saya guna gimbal sebab sajalah nak guna untuk tahu dia punya kualiti dia tu. Tapi kalau tak pakai gimbal tu, korang nampak memang bergegar teruk lah. Untuk performance main game, dia pakai Snapdragon 810. Dengan chipset ini aku boleh kata dia ada isu, iaitu ia cepat panas. Memang korang main tu macam korang pakai MediaTek lah, memang betul-betul teruk lah. Tapi yang bagusnya dia tak kacau dia punya performance main game. Cuma korang punya bateri tu dia memang betul-betul dia betul-betul drop lah. Kalau main setengah jam pun mungkin dah tinggal suku kot. Aku boleh cakap game semua kena setting low, tak boleh setting high. Memang low habis lah. Kalau nak dapat FPS yang terbaik, kalau bagi high tu memang dia macam tak boleh go, memang tak boleh go. Untuk interface, menariknya telefon ni dia pakai Android 5.1 Lollipop. Dia pakai Snapdragon 12.1. Mesti anda tahu bahawa Snapdragon ni dia disenangi suatu ketika dahulu oleh penggemar-penggemar custom ROM. Tapi sekarang ni pun Snapdragon pun dah tak ada berita dah sebab dikatakan muflis lah. So memang apa-apa function yang melibatkan Snapdragon ni memang tak boleh berfungsi dengan baik. Cara contohnya yang itu, kita slide tepi saja memang kita nampak error. Begitu juga kalau anda nak add account Snapdragon, memang tak boleh. Baiklah, apapun, macam mana dengan performance bateri? Macam mana aku nak komen ya? Okay, bateri dia bekalkan 3000 mAh. So SOT dia aku boleh dapat dalam around 3 jam dan 4 jam macam tu lah. Ikutlah kegunaan je. Aku baru perasan phone ni dia ada Qualcomm Quick Charge 2.0, di mana dia boleh charge dalam 0 hingga ke 50% dan hanya 30 minit sajalah. Baiklah, phone ni dia ada baik, dia ada buruknya. Okey, sekarang kalau tengok kat di skrin, saya akan senaraikan kelebihan dan kekurangan telefon tersebut. Telefon Yutopia. Jom. Okey, ada sesiapa yang nak beli tak? Siapa-siapa ada guna phone ni, sila komen di ruang komen di bawah inilah. Okey, phone ni untuk siapa ya? First kali, kalau hampa nak cari phone yang murah untuk buat second phone ataupun phone sementara, kemungkinan Yutopia ini pilihan anda. Kedua, kemungkinan kalau anda nak bagi dekat anak-anak anda. Yang ketiga adalah kemungkinan anda mempunyai yang bajet yang sangat rendah. Bajet mungkin 300 ke bawah ataupun 200, mungkin ini telefonnya. So kalau korang tanya aku pendapat pasal phone ni, berbaloi tak? Bagi aku sarankan korang jangan beli. Sebab tak berbaloi. Sebab apa dia tak berbaloi untuk dibeli? Sebab first kali chipset dia Snapdragon 810. So bila pakai chipset 810 ni, dia ada isu tau. Isu dia adalah dia cepat overheat. Itu satu dah, overheat. Memanglah dia tak kacau sangat performance tu,
Tapi kalau terlalu main sangat, dia memang akan berlaku frame drop. Yes, memang berlaku frame drop. So satu lagi isu Snapdragon 810 tu adalah bateri dia cepat makan habis. Bayangkan kita duk main game tu, tiba-tiba aku tak tahu lah phone ni macam mana, dia kadang-kadang sampai satu tahap dia terpadam terus, bateri memang kong habis, aku kena charge balik. Aku tak tahu lah, mungkin unit aku yang masalah, aku tak tahu. Ini just pendapat aku, pengalaman aku pakai sendiri telefon Yutopia ini. Yang kedua, lapuk. Telefon ni kalau jadi berlakunya skrin retak ke, kalau korang nak cari spare part dia, memang tak ada langsung. Aku cari dah kat Shopee, Lazada, memang tak ada spare part dia tak ada jual dah. So kalau berlaku retak skrin ke, hancur ke, sorry, telefon ni terpaksa dibuang. Yang ketiga, bateri. Bateri Yutopia ni 3000 mAh. Dengar okey kan? Tetapi aku lupa nak beritahu, yang resolusi display dia tu 2K. Dah lah chipset dia panas, cepat makan bateri. Lepas tu resolusi display dia pun 2K. Nampaknya memang cepat menurun. Yes, memang dia cepat turun bateri dia tu. Even kalau kau tengok YouTube saja pun dia cepat juga turun. Dan tak ada setting nak bagi turun dia punya resolusi dia, memang tak ada. So memang kekal 2K memang bateri dia. By the way, kalau nak beli phone ni, dia stok dia habis tau. Aku tengok kat Shopee tu, kalau ada pun jenis 400 lebih. 400 lebih kat Shopee. Sebab aku tengok kat penjual tu, dia punya stok dia memang habis. So aku tanyalah kat seller tu, nanti nak restock lagi tak? So buat masa ni tak ada lagi dah, dia jawab. Nanti aku akan update dekat ruang komen lah di bawah nanti. Okay, ini sajalah yang korang akan dapat dengan harga RM199. Okey lah, itu saja pada video kita hari ini. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa tekan butang subscribe, butang like, dan kita akan bertemu pada video akan datang. Assalamualaikum.